Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saudara-saudara sekalian uh, Selamat kita bertemu lagi sekali dalam majlis uh, ilmu pada malam ini uh, Saya mengharapkan anda semua dalam keadaan sihat walafiat Dan masih lagi yang mampu berpuasa dalam keadaan yang cukup Alhamdulillah Dan nak masuk hari ketujuh insyaAllah besok So kita uh, kalau boleh uh, hari ini nak cerita tentang sesuatu yang anda tengah bernafas sekarang. Yang you tengah bernafas sekarang ni sebenarnya ada cerita tentang masalah kulat yang saya akan tem uh, sentuh sedikit. Uh, kalau boleh uh, bagi mereka yang bermasalah nanti cuba perhatikan nota yang saya akan bagi malam ni. List down bukan untuk diri you sahaja tapi juga untuk ramai lagi uh, adik-beradik kita yang mungkin terkena. Uh, cuma mereka tak perasan je. Boleh? So saya cerita sekarang. Okay? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, sebelum tu ada sesiapa yang pernah kena penyakit yang you pergi jual uh, apa tu uh, berjumpa dengan doktor sekurang-kurangnya 4 ataupun 5 specialist dah masih lagi belum pasti apa yang berlaku kemungkinan malam ni ada sedikit jawapan uh, kulat ataupun mole uh, dia ni bukan uh, bukan sejenis binatang ataupun dia bukan sejenis tumbuhan dia adalah kinder, kingdom ataupun dalam dunia dia sendiri dia dipanggil fungus okey dalam kumpulan fungus ni uh, saiz dia pun kecil sangat kalau sebab tu kat kata you tengah bernafas kan you tak perasan betul tak sebab kalau saya katakan tekan dashuri ni Perfume yang kita buat Kan you nampak sikit kan tadi keluar tu Okay tu Okay Nah Kalau spores ni Ataupun dia punya biji-biji daripada kulat ni Bila dia keluar dia punya spores tu nanti Anda tak nampak sebab dia antara 2 hingga paling tinggi pun 100 Apa orang panggil micron Micron ni saya cerita sikit boleh tak kalau kita ambil rambut, bahkan kalau rambut saya yang putih ni kalau you potong sibu lagi tak nampak lah potong sibu uh, letak atas atas uh, kertas yang putih pula lagi tak nampak apa betul tak? Potong sibu setiap helai rambut tu uh, satu daripada sibu tu bila you potong, potong-potong bukan potong memanjang, potong diameter dia tu. Okey, dia ambil dia punya bulatan tu potong lagi bagi sibu, satu tu dipanggil 1 mikron. Jadi tak nampak lah kan. Uh, so walaupun ada beberapa million uh, yang bertebaran kat udara sekarang, kita tak tahu. Uh, maka sebab itulah kita kena belajar pada malam ni. So dia, saiz dia pun kecil antara 2 hingga 100 mikron sahaja. Dan uh, dia boleh ada di mana-mana sahaja. Asalkan uh, ada udara. Lepas tu ada orang panggil kelembapan Dia mesti ada yang paling penting kelembapan Dan mestilah ada makanan dia Dan makanan dia salah satu daripadanya ialah Furniture Alat-alat pekakas kita Perabot kita Dinding kita Bahkan tempat-tempat kat toilet Tempat-tempat bumbung kat ceiling semua tu Kalau ada tempat yang beruap Di belakang-belakang refrigerator Tempat air condition Tahu tak? Okay? Haa peti sejuk tempat peti-peti apa tu washing machine kalau zaman moden ni sekarang orang apa tu orang bela bukan bela orang nak cuci apa cuci pinggan mangkuk pun orang panggil apa dish washer yang penting ialah, you kena tahu kalau ada tiga ni ada udara, ada oksigen lah. Lepas tu ada kelembapan dan ada makanan dia. Dan makanan dia boleh juga kotak-kotak uh, lama, kayu-kayu, uh, even uh, wallpaper, uh, even dinding-dinding uh, yang basah lembap. Makanan terutama sekali. Bahkan tempat-tempat kita apa tu cuci kita punya sink tu pun uh, cukup penuh dengan apa yang dinamakan kuli. Baik, so kalau ada tempat-tempat yang tiris atau bocor atau penlepas banjir, aa, bila rumah kita kena dilanda oleh banjir, aa, itu cukup banyak apa tu apa yang dipanggil aa, kulat, okay? Baik, aa, bila kita orang tanya dan you boleh tuliskan kulat warna apa yang paling menakutkan? maksudnya kan kulat ada banyak jenis kalau you ambil roti pernah tengok kan roti atau buah-buahan makanan kita pun banyak benda yang boleh berkulat nanti orang yang suka ambil cheese yang lama-lama ataupun kadang-kadang baju karpet kita pun boleh ada bahan-bahan yang berkulat, bahkan atas lidah kita pun boleh ada kulat-kulat ni tapi yang penting, saya nak tanya you warna apa yang you takut sekali selalunya orang kata warna apa, kita risau kalau tengok tu warna gelap lah, warna hitam kan tapi kan kulat ni ada banyak warna, warna uh, green pun ada, warna hijau, uh, warna putih, warna kuning-kuning setengah orang nampak sampai warna purple, warna orange tapi kuning ke ataupun biru ke tak jadi hal. Ada orang kata cuma hitam saja yang perlu you takut. Putih-putih ni you pakai tiup aja. Okay. Tak, jawapannya salah. Kalau siapa yang menganggap warna menjadikan yang ni lebih serius, yang tu tak serius, itu dah salah hari bulan. You kena ambil semua warna asalkan kulat je adalah bahaya. Tapi uh, sejarah telah membuktikan Tuhan tidak menjadikan sesuatu tu semuanya tidak ada dia punya kebaikan. Kalau ada pada uh, kita pernah uh, pakai penicillin, pernah dengar antibiotik penicillin, uh, itu datangnya daripada kulat okay penicillium, uh, dan dia telah menyelamatkan beberapa juta rakyat dah daripada masalah infection. infeksi. Uh, jadi dia ada kulat-kulat uh, yang bagus-bagus, uh, tetapi banyak lagi kulat kalau you kena macam nama aspergillus nama tak payah ingat tapi yang yang merosakkan paru-paru kita uh, yang kadang-kadang uh, satu reban ayam atau reban itik boleh mati semua tu pun boleh disebabkan oleh kulat bahkan ada cerita uh, satu ketika tu 123 orang mati pada uh, kena attack uh, pada kulat tu uh, ada 3-4 kali berlaku yang disebabkan kulat beratus orang meninggal Baik, yang penting uh, macam mana kita nak nak bersihkan. Sebelum kita bersihkan dulu, kita kena tengok berapa banyak tempat yang boleh berlaku. Saya dah kata tadi yang paling penting tempat-tempat yang suka berair. Uh, anda punya toilet tu, kalau you pergi ada perasan tak? Kak bawah-bawah tu kalau you tengok dia jadi bintik-bintik hitam atau tumpuk-tumpuk uh, hitam tu uh, berderit. dia kat tepi-tepi apa tu toilet kita, tempat mandi kita tu. Okey? Kadang-kadang kita sempat keringkan Tapi selalunya mana sempat kita keringkan Kadang-kadang 2-3 orang sekali pakai kan Toilet tu faham tak Lepas tu tak sempat kering lagi Dia basah lagi Lembab lagi Maka tempat-tempat ujung tu boleh uh, Tumbuh Apa yang dinamakan kulat Faham tu Dan kulat-kulat ni kena hati-hati Kalau boleh uh, Kalau siapa yang tahu berkenaan kulat ni You jangan pegang dengan tangan yang Orang panggil tangan kosong Kena pakai glove dan kalau pun boleh pakai mask sekali sebab apa dia bila masuk dalam hidung atau you uh, apa tu hidu dia memang ada yang saya nak cerita 30 gejala yang you kena ambil nota pada malam ni so berhati-hati uh, ada orang kata okey kita boleh pakai macam klorok ke pakai bleach biasa ke you know yang ada sodium hypochlorite apa ada klorit tu kan uh, sodium hypochlorite ni Uh, sebenarnya uh, dia cuma boleh mencuci kat luar je yang nampak atas permukaannya saja tapi kulat ni dia punya karakternya ialah dia berkaki dia maksudnya dia ada berakar bila dia masuk ke tempat-tempat macam uh, dinding ataupun perabot ataupun saya kata kalau makanan tu kan bila dia masuk dalam buah ataupun dalam roti kita tu uh, siap Ha, dalam dalam cheese kita tu kalau you masih lagi ma makan cheese kan ha, dia masuk berakar kat situ. Jadi kalau di permukaan apa tu macam dinding atau toilet semua tu ataupun ceiling tu you cuma pakai bleach you nampak clear bersih cuma di permukaan. Tapi dia punya akar masih lagi ha, berluasa kat situ. So berhati-hati ada ada cara lain, ada spray-spray yang terbaru sekarang yang boleh Uh, meros, apa tu membunuh sampaikan ke dia punya uh, akar sekalipun uh, you kena cari yang yang tepat lah okay. so yang penting uh, kenapa saya cerita tentang penyakit juga malam ni sebab kulat tadi selain daripada dia boleh makan kita punya uh, apa tu dinding ataupun aircon kita semua ni dia boleh merosakkan dia boleh makan uh, apa tu perabot kita pun uh, of course roti buah-buahan kita kan selalunya rosak kalau dia dah masuk betul? Uh, yang penting dia keluar satu bahan nama mycotoxin. Ah ni yang saya nak cerita ni. Mycotoxin tu perkataannya uh, toxin toxin tu maksudnya toksik, bahan yang berbahaya. Number one ialah kalau you selalu letih. Dah pergi check vitamin semua cukup, dah check makanan semua okey, tidur pun cukup, tak tahu pasal apa. Tak tahu letih aja. Ah, Ini uh, nombor satu Number dua you sakit-sakit aching. Body you Uh, itu saya cerita tak cukup D3, K2 Tapi yang ni dah ambil K2 Apa uh, D3, K2 pun tak Jalan-jalan juga So you aching all the time Ada sakit Dia dalam badan you Lepas tu Suka sangat krem-krem Kita dah ambil garam pun tak baik Kita ambil air tak baik Apa lagi Urut pun tak baik Sambung Lepas tu kalau you ada masalah Unusual pain Ha uh, ni sakit yang pelik you tak pernah rasa sakit macam ni uh, sekali ni you dapat uh, rasa sakit you nak explain kat doktor pun tak apa typical tak macam sakit biasa kan kalau you sakit perut lain macam kalau sakit krem lain macam kan kalau sakit urat lain macam tu tak kalau headache pun lain macam. tapi yang ni you nak cerita sakit you you rasa sakit je lain daripada kebiasaan you uh, ni kena jaga pening kepala sampai boleh kena migraine Ha, dia boleh list ni saya bagi tak semua you kena tapi sebahagiannya ada kalau boleh uh, ada setengah pakar kata kalau ada antara 7 atau 8 daripada list ni ke atas you dah uh, kena suspek uh, dah ada serangan kulat kalau penyakit-penyakit lain dah doktor tak boleh confirm boleh faham tu? baik so kita sambung lagi lepas pada pening kepala you tak boleh kena cahaya You macam ada light sensitive. Maksudnya you... Kalau cahaya terang sikit je... You jadi... Macam bersilau. You tak pasal-pasal. Dulu boleh kan? Dan setengah orang... You tak boleh di... Uh, pegang ataupun you pegang barang-barang. Uh, you jadi macam... Sensitive. You rasa pelik. Okay? Uh, saya pun tak tahu orang yang uh, berpenyakit macam ni macam mana rasa dia kan sebab yang saya tahu orang yang kena penyakit kulat ni yes dia orang ada ma masalah mata ha, ni selalu saya pernah lihat dia orang ada macam kena uh, blood shot tak? merah mata ataupun macam conjunctivitis pernah dengar conjunctivitis yang tak boleh pergi office tak boleh pergi sekolah atau takut berjangkit tu kan ha tu sebenarnya uh, ada kaitan dengan kulat juga tetapi bukan semuanya mata berjangkit mata, apa mata merah ataupun blood shot ni ataupun conjunctivitis ni disebabkan kulat tak tapi kalau sebahagian daripada saya kata berapa 7 8 uh, list ni senarai ni uh, maka baru you kena uh, uh, suspect Ataupun uh, berwaspada tentang kulat ni. Satu lagi sinus. Uh, you pun akan sangkut-paut dengan sinus. Uh, setengah orang sampai kena asthma attack pun. Uh, sebab mycotoxin ni dia. Dia boleh pergi sampai ke otak pun. Bukan kata kat badan saja. Dia boleh pergi masuk ke otak pun. Uh, dan yang paling dia suka tempat ialah paru-paru lah. Okay. Sebab. Kan kadang-kadang daripada udara. You boleh dapat masuk uh, spores tu. Dia boleh hinggap di bahagian membrane. Kat bahagian you punya paru-paru ni. Okey, lepas tu you senang batuk, you senang dapat apa tu sesak nafas, ah uh, you kan. Ah uh, nak naik dua tangga pun tak boleh. Maksudnya dua tingkat uh, office you pun you you nak kena pakai lift pula kan. Uh, so batuk, uh, sakit uh, perut, bahagian abdomen, uh, macam gastrik tapi bukan gastrik. Lepas tu ada diarrhea lagi, boleh cirit, uh, dan kadang-kadang you sakit tulang pula. Ah uh, tak ke pelik campur tulang, campur paru-paru sebab tu mycotoxin ni mole ni, kulat ni kan dia punya spores tu dia boleh pergi mana tempat yang dia suka pun dan kadang-kadang you bangun pagi, you rasa stiff keras badan you dan yang ni, bila dia sampai mengganggu otak you, apa jadi? dia boleh menyebabkan you jadi susah nak fokus memory you, peringatan you, daya ingatan you jadi berterabur sikit Kadang-kadang dia -kadang tak boleh ingat benda-benda lama, kadang-kadang dia -kadang tak boleh dengar. Uh, bu, dia bukan macam Alzheimer tapi dekat-dekat uh, kadang-kadang you jadi uh, bukan you, kadang-kadang uh, orang kenal uh, you dah lama tapi orang tengok-tengok you sekarang macam suka sangat lupa-lupa barang dan you tak boleh dapat perkataan yang you nak keluarkan. Saya pun selalu tak boleh keluar perkataan kan tapi taklah banyak sangat tapi sekarang ni Terlalu obvious Ketara sangat You tak boleh dapat keluar perkataan tu Sikit-sikit lupa Lepas tu uh, Bila you punya daya pemikiran you Kewarasan you uh, Terganggu uh, Jadi yang ni Saya rasa uh, agak teruk sikit lah kan Bila you dah mula tak jadi macam bijak lagi dah uh, You dah tak boleh jadi Selalunya saya kata kalau jadi ketua ketua uh, satu department tu you dah tak boleh jadi leader lagi dah uh, seterusnya you punya confusion Nah, uh, you jadi macam kadang-kadang confused ok tak tak boleh fikir lagi dah okay? dan sampai setengah orang tu disebabkan dia pening kepala nak fikir tak boleh tak boleh fikir kalau bukan orang Islam ni dia bawa ke arah nak ni lah bunuh diri lah suicidal uh, ada orang setengah nak fikir sampai nak bunuh diri pun Nah lepas pada tu kalau you kena tengok lelok, concentration, you memang tak boleh fokus pada sesuatu kerja macam dulu sampai 2-3 jam you boleh duduk sekali, nah, sekarang dah tak boleh duduk, berapa-berapa minit je you dah tak boleh fokus. Sekarang tiba masanya kulit pula, kulit you boleh sensitif, boleh dapat rashes ataupun you boleh dapat macam penyakit eczema. Okay, so mood you selalu bertukar Sekejap happy, sekejap tak happy Ada orang jadi anxious, resah, ada yang gelisah, ada yang murung Setengah orang sampai kena makan ubat psychiatric pun Maksudnya macam, macam dah jadi panik dah, faham tak? Dan kadang-kadang you tak pasal-pasal jadi OCD Tahu OCD tak? Obsessive Compulsive Disorder Yang yang macam tak pasal-pasal Dulu uh, relax je sikit Sekarang tak boleh, uh, nak atur barang pun Kena sama, nak atur kasut kena sama Semua dah jadi macam pelik-pelik lah Tak pernah you obsessive sangat Sekarang you jadi obsessive pula Seterusnya, you tak boleh control appetite you. Kadang-kadang meningkat sampai lapar dan nak lahap, nak makan. Tapi kadang-kadang tak lalu langsung makanan yang you suka pun. Kan tu jadi pelik kan. Kat mana datang masalah ni? Kulat ni dia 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 memang pelik lah. Dia boleh ganggu uh, berbagai tempat dan sampaikan daripada tisu ke organ ke saraf ke blood vessels pun. Jadi jaga baik-baik. Bila malam kadang-kadang boleh berpeluh ada isu-isu dengan uh, saraf juga lepas tu ada masalah temperature control you punya sejuk, panas seram, uh, you jadi macam uh, tak pasal-pasal kena pakai macam masalah thyroid pula padahal bukan ada masalah thyroid pun yeah? you tak boleh control you punya temperature uh, dan you rasa apa tu thirsty, uh, dahaga selalu uh, dan you dapat apa orang panggil uh, kencing kerap Uh, daripada biasa pelik kan apa kaitannya dengan dengan kulat dengan ni rupanya dia ganggu bahagian you punya kontrol uh, tempat kencing dan sebagainya ada kaitan dengan otak pun kat sini okey kan ters uh, dahaga uh, kontrol you punya kencing semua tu lepas tu uh, kalau you senang dapat uh, static shock tahu static shock tak macam You perasan tak setengah sikat you tak boleh pegang Setengah baju you tak boleh pegang Kain tak boleh pegang You dapat macam current ha. Selalu biasa-biasa you pegang banyak tempat Banyak barang kain-kain pun tak ada Tak ada plastik pun tak ada apa-apa Sekarang sikit je salah pegang You dah jadi macam apa tu ada current kat, uh, Dalam badan you Okay you terasa dia punya uh, Apa tu tarikan tu Lepas tu numbness Kebas-kebas Lepas tu tingling sensation You rasa macam Menyucuk-nyucuk Macam semut-semut Vertigo You boleh rasa macam Dunia ni ber berputar-putar Ceiling tu macam yang nampak macam Macam nak melayang je kan Okay uh, Dan last sikit lagi You punya lidah rasa metallic Rasa macam You makan Benda-benda yang Ni macam ada besi lah um, Rasa macam ada metal Yang you, you rasa dalam You punya apa tu lidah you ni dan tremors uh, rasa ketak-ketak macam alzheimer pula memang kadang-kadang you uh, ada petunjuk-petunjuk macam nak kena alzheimer sikit padahal bukan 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 pasal berumur pun uh, so saya rasa saya dah bagi lebih pada 30 uh, you dapat lebih pada 78 uh, dan you masih lagi tak puas hati dengan rawatan yang doktor bagi sekarang cuba discuss dengan uh, specialist Uh, supaya dia boleh check you ada masalah apa tu kulat atau tidak sebab uh, kalau dapat awal sebelum rosak paru-paru dan sebagainya uh, banyak yang boleh diperbetulkan ada ada cara uh, modern dan cara apa tu tradisional pun maksudnya boleh kita rawat anda yang penting sebelum merawat penyakit you kita yang paling kita risau ialah you tak boleh tukar dia punya sauce dia ataupun punca dia Ah ha, itu kalau tak you tak boleh jawab kata yes I nak tukar dinding ni ataupun I nak tukar makanan yang yang I sayang lah I simpan dah lama lah cheese ni nampak mahal tau I import daripada Paris kunun ataupun ni ubat-ubatan yang lama you nampak dah berlapuk ataupun skincare dan kadang kan ada ada you punya foundation, you punya bedak dan sebagainya talke main oleh banyak bahan-bahan uh, yang memang boleh apa tu menjadi tempat biaknya uh, kulat ni you tak mau buang selagi mana you tak boleh rubah termasuk aircon dan sebagai ceiling kalau you nampak macam kadang-kadang sampai nak jatuh dah siling tu sebab apa tu air dah tengah mula-mula hitam-hitam tu tak bertumpuk-tumpuk lepas tu kan dia macam nak lembik nak jatuh kan kalau you tak buat sesuatu macam tu kita tak boleh rawat you pasal apa puncanya masih ada di dalam rumah you ataupun di dalam office you ataupun di sekolah you. Di mana saja tempat you bekerja ataupun you berehat ataupun tidur lagilah kalau tak boleh diubah dan tak boleh dibuang aa, asal usulnya kulat tu you tak akan baik. Sebab itu itu punca dia. Bahkan aa, saya ada banyak kes-kes dan minggu ni pun ada satu dua lagi yang environment dia tempat sekitarnya ada tempat katakan bela binatang ke ataupun tempat-tempat yang inilah banyak yang boleh uh, tempat buang makanan ke apa, -apa. Uh, kalau banyak mall ataupun kulat di bahagian uh, alam sekeliling umayu pun juga kena hati-hati sebab ramai orang dah ada berpenyakit cukup serius selepas uh, kalau dia pindah rumah ke kawasan yang ada uh, spors ni ada kulat ni pun dah cukup untuk uh, menjadikan dia berpenyakit jadi semua tadi Penyakit-penyakit tu kadang-kadang doktor bagi kalau you asma dia bagi ubat asma. Penyakit kulit dia bagi apa tu ubat kulit. Padahal you ada 5 6 7 jenis-jenis penyakit ni dia datang sekaligus atau bercampur aduk sekejap dengan psikonya you tak sempat cerita semua. Jadi kita ambil you sebagai satu gambaran yang menyeluruh, maka inilah yang dinamakan mycotoxin punya sindrom. Maksudnya penyakit kulat yang Uh, cukup serius kalau tak jaga boleh bawa sampai jadi kanser dan boleh bawa maut pun ya yeah. maklumlah you tengok macam penyakit tadi pun penyakit yang agak agak serius juga kan baik saya dah kata tadi rawatan pertama ialah rawatan asal usul diri daripada mana datangnya kulat jadi kalau datangnya pada tempat yang berair you kena betulkan tempat you dulu toilet you ceiling you semua Kena betulkan. Okay? Uh, kalau rumah tu dah kena landa, uh, dilanda banjir. You kena buat sesuatu yang. Supaya kering uh, rumah tu betul-betul. Okay? Lepas tu makanan nak kena jaga. Dan saya kata tadi apa. Ubat-ubatan ataupun personal care. Skin care dan sebagainya. Kena jaga betul. Terutama sekali pada baby-baby you. Uh, sampaikan dia punya kain apa tu. Blanket dia. Uh, bantal dia semua tu. You perhatikan. Ada tak. Uh, apa tu. Kesan-kesan yang boleh mendekati tempat-tempat yang ada kulat Baik, cara rawatannya uh, dengan doktor yang bijak, dia selalu akan hantar ada lab test untuk confirm uh, ada beberapa jenis sampai genetik test pun sebab tak semua orang rumah dia ada kulat dia ada berpenyakit yang saya cerita ni uh, macam semua jenis penyakit tak semua orang eh, apa tu isap okok hari ni boleh boleh kena cancer tu tak setengah orang tu isap okok sampai umur 80 meninggal pun Uh, tak ada masalah tetapi ramai-ramainya memang ada yang bergenetik yang senang uh, sensitif kepada kulat setengah orang uh, tak berapa dia terdedah pun dia tak berapa nak kena itu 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 fitrah yang Tuhan dah bagi dari sudut genetik tapi doktor uh, bila hantar genetik test uh, dan juga hantar juga urine test sebab daripada urine test tu kita boleh tengok apa Uh, dia punya petanda-petanda yang jenis apa uh, orang panggil kulat yang you kena ada special test dia okey yang ni terlalu specialized lah. saya sendiri tak tak apa tu mendalaminya tapi doktor yang pakar dari segi apa tu occupational medicine yang yang menjaga orang kerja-kerja di kilang-kilang dan sebagainya dia uh, dia kena check okey orang yang kerja di apa tu industrian uh, oil and gas Ha, kena belajar semua ni sebab dia kena tahu masalah-masalah itu dari segi heavy metal dan toxicity metal tetapi dia orang juga akan belajar tentang mole tentang kulat so first uh, tempat yang bermasalah dengan kulat dan makanan semua kena buang uh, lepas tu nombor dua kena make sure dia always dry and clean mestilah dry maksudnya kering dan uh, maksudnya tak lembap Uh, dan dia mestilah ada air ada apa tu uh, udara yang uh, selalu uh, bertukar ganti lagi satu kalau boleh uh, kelembapan tu di test jangan lebih daripada 5-60% kan Malaysia ni uh, kelembapannya tinggi sampai kadang-kadang 70-80% uh, so kita kena berhati-hati sebab senang apa uh, tu kulat uh, hidup dalam uh, ni lah kawasan tropika macam Malaysia ni Faham ya? Sebab kita lembap, lepas tu hujan, lepas tu datang panas lagi, hujan panas, hujan panas, ha, dia suka sangat lah. Okay, baik. Uh, saya nak cerita tentang rawatan lagi sekali, uh, tambah, lain pada doktor yang dah check, confirm, you genetically memang dah susceptible, maksudnya senang. Uh, kena penyakit uh, kulat ni ada test dia lepas tu check kulat dengan urin ada dia punya lagi test-test yang sampaikan setengah doktor tu dia yang pakar ni dia boleh tengok pun jenis fungus ataupun jenis apa kulat mana yang you dah dihinggapi alright seterusnya lepas tu disebabkan dia juga boleh menyebabkan you bermasalah leaky gut kan? maksudnya perut you uh, usus you terutama sekali akan uh, orang panggil apa senang ditembusi dah jadi macam dah renggang uh, lining dia tu tak rapat lagi dah jadi macam-macam protein yang boleh keluar uh, tambahan pula dengan penyakit-penyakit lain uh, itu yang jadi lebih daripada 7-8 penyakit tu dalam sekaligus ok baik vitamin A uh, kalau selalunya you tak payah ingat ni semua doktor yang seharusnya ambil nota ni sebab dia kena main banyak dengan vitamin A vitamin D uh, vitamin, uh, lepas tu kena ambil zinc lepas tu kena ambil probiotik lepas tu L-glutamin lepas tu dia kena ambil uh, fulvic acid yang ni, yang ni untuk untuk para-para doktor untuk dengar lah tapi anda sekalian uh, saya membuktikan ada jawapan untuk anda betulkan balik keadaan semoga yang penting ialah supaya dia boleh kuat balik daya tahan you immunity you kena kuatkan balik sebab apa bila mycotoxin masuk you are very weak you akan jadi rendah you punya micro apa tu immunity you maka you senang pula diserang oleh penyakit-penyakit lain termasuk bakteria uh, dan parasite pula baik sambung you kena banyak apa tu uh, make sure dan doktor ada bagi kat you magnesium dan juga kalau kita kat rumah boleh main dengan turmeric curcumin iaitu apa tu uh, kunyit Okay. Kita juga boleh main dengan banyak sayur-sayur hijau Bukan main, maksudnya makan lah Dan exercise tak perlu fikirkan sangat Sebab masa ni kalau you tengah sakit uh, You diharapkan steady sikit dengan exercise ni Tak payah kelang kabut lagi, biar baik betul Lepas tu ada orang bagi You tak payah ingat tetapi saya sekaligus bagi sebab kod-kod doktor nak tahu kat sini ada yang dinamakan ALA alpha lipoic lipoic acid tu lepas tu ada satu lagi namanya CoQ10 dan kalau ubat-ubatan ada juga aa, seperti kolestaramin valco okey sebab dua tiga ni setengah orang aa, bagi terus bila dia dapat diagnosis ni supaya dia boleh bind bind tu maksudnya dia boleh tangkap uh, apa tu, microspores ni, apa tu, kulat-kulat uh, ni lah kan, uh, setengah orang bagi dengan cakul sekali, uh, arang, kan macam kita kena diarrhea tu, uh, dan setengah orang bagi bentonite ataupun clay, clay tu macam special tanah liat yang boleh dimakan semua tu, dan uh, kalau boleh, bahan-bahan uh, seperti citrus, uh, atau citrus, limau-limau, uh, uh, boleh, uh, apple cider vinegar, itu sebagai tambahan kat rumah, Baik, yang last kali kalau apa sahaja yang bitter, bitter tu maksudnya yang pahit. Uh, pahit ke? Bitter, ialah yang pahit lah kan. Yang macam buah peria, um, apalagi yang pahit, pedu uh, bumi, uh, tu semua tu pahit-pahit gila tu. Okey, apa sahaja yang pahit-pahit ni uh, dibenarkan dan digalakkan. Uh, sebab yang pahit-pahit ni dia selalunya boleh tangkap sekali dengan bahan-bahan yang berkulat ni. So... Ada orang ambil klorofil okey pun boleh tak ada masalah sekan yang hijau dan datangnya daripada laut seperti seaweed, green tea ah ha, tu semua bagus. Baik cukup belum pada malam ni saya cuma nak ingatkan last kali ialah kalau rumah you dah teruk sangat maksudnya dah sampai satu dinding pun nampak macam nak reban semua jangan nak pakai apa tu nak sapu-sapu, nak spray-spray saja kemungkinan you kena ganti semua satu dinding tu. Uh, bahkan setengah orang satu bilik tu dia tukar. Sebab apa? Kalau you tak tukar, you rasa-rasa you dah betul kan tapi dia boleh merangkak lagi nanti. Maklum saja kan dia macam ada akar betul? Okey. Uh, kalau macam tu, you dah faham tentang betapa seriusnya kalau kita diserang oleh kulat dan kadang-kadang kita dah tahu, cuma kita biar dah beberapa bulan dah. Bahkan saya tahu sebahagian daripada kita, termasuk saya pun, Ha, dia saya tengok tu kat ofis saya tu satu bilik tu dia dia dah gelap dia dah belakang dan selalunya kat basement kan kalau you ada tingkat bawah lagi kan ofis kan ada tingkat bawah tingkat atas lagi gelap lagi lembap ha, dia lagi suka benda tu buka-buka switch tengok dah ada peta-peta dah hijau lah hitam lah kuning lah ha, saya kena panggil apa tu dia panggil waterproofing so, you ada kawan yang boleh kontraktor yang pandai buat tolong bagi buat waterproofing sebab kalau salah buat aa, lebih membahayakan merosakkan dinding you tak apa juga rumah you nanti macam mana kan aa, tapi kadang-kadang dia kena buat lagi sekali, lagi sekali lagi sekali sebab apa benda tu kalau you tinggal walaupun satu tumpuk je dia boleh berkembang balik nanti maklum lah benda berakar betul tak so kalau siapa yang nak minta tolong contact saya boleh tolong contact to you all Ini memang kerja orang-orang yang pandai buat ni lah waterproofing ya, kena kena mahir lah sebab dia kena bagi garanti kat you at least 5 to 7 years ke kan uh, mahal tu okay. baik cukup dulu sebab zaman sekarang ni zaman covid so you kena make sure badan kita sentiasa sihat walafiat ok saya doakan satu keluarga dalam keadaan sihat walafiat terima kasih dan senyum sok more. bye Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tekan love tekan like dan doa yang terbaik untuk anda sekalian terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Dr. Nudin Darus Dulu pernah bekerja di Majlis Sukan Negara, Jabatan Sekretari di Universiti Hospital Dan lepas tu saya buat program corporate program Tapi Tuhan bagi rezeki kat saya untuk kena cancer pada 2001 Bukanlah seronok tetapi pengalaman Kali kedua saya kena relapse pada 2012 Di pengalaman tu saya nak share dengan anda Kalau anda bermasalah berpenyakit Ataupun sama ada dari segi fizikal ke mental tak jadi hal Asalkan you nak merubah hidup you Dan bagi mereka yang belum sakit pun paling mustahak untuk mempertahankan menghindar daripada kena sakit tapi insyaAllah dalam program yang dinamakan DND Well for Life 90 Day Challenge maksudnya 90 hari punya cabaran ni untuk meningkatkan kesejahteraan dan kesihatan hidup anda mau tak? ok apa yang dia akan dapat dalam program tu nanti kita akan ajar teknik-teknik macam mana nak menyelesaikan masalah penyakit dulu secara alami kita fokus kepada penyakit yang serius dulu cancer lah diabetes high blood pressure you know kolesterol jantung untuk autoimmune trauma sekali arthritis, gout, masalah hormon dan sebagainya, yang penting ialah kalau anda bermasalah emosi pun boleh kita tolong bantu, yang penting sekali ialah teknik tu, kita kena bagi kat you dalam masa 90 hari ni, seminggu demi seminggu, saya semacam coach you iaitu uh, teknik macam 7 day living, teknik 7 prinsip macam mana orang boleh sehat walafiat sepanjang hayat, kita kena belajar orang Okinawa daripada Jepun apa yang dimaksudkan dengan ikigai saya akan ajar juga, uh, macam mana nak cari hala tujuan hidup ramai orang stres sangat sekarang ni dan kita sediakan doktor-doktor juga untuk bersama bantu you supaya kita semua boleh sama membantu menjadi sehat walafiat merubah daripada sekarang kepada benda-benda ataupun ilmu yang baru untuk menyehatkan body secara mental dan fizikal ok